taruh juga lah dalam kapal tu. Wallahualam. Okey, area sini 2012 kita cuba selepas kita dapat scan ada kapal. Salah satunya lokasi ni, jadi kita cuba buat. Sebab yang ini bukan land arkeologi atau darat, bukan underwater arkeologi betul-betul. Kerana kita melibatkan madu lumpur. Dan kami jumpa tiang layar di sini saja. 18 kaki tiang layar yang masih conserve di bawah. Lebih kurang 10 kaki di bawah. Dengan paku-paku kapal panjang-panjang. So kita dah tahu lebih kurang macam tu. So we really need a lot of money lah untuk buka dan conserve. Dan Ini ada harta karun juga lah dalam kapal tu. wallahualam. Salah satu tapak peleburan besi. Untuk lebur besi, kita kata tempat lebur besi, dia mesti ada besi mentah. The source. Okey, source ni memang banyak keliling Gunung Jerai. Pasal tu Tun M buat perwaja di gurun. Dia rupanya dah tahu this area a lot of iron. Okey, mesti ada source tu. Kita jumpa begitu banyak source lah. Kedua, dia mesti ada relau, the furnace. Sebab besi nak kena suhu tinggi, jadi mesti ada furnace. So furnace di sini dah dipecahkan, tapi itu adalah furnace yang hitam tu, penuh dengan arang dan abu. Area yang hitam. Nanti saya tunjuk yang original lah, masih preserve. Kemudian dia mesti ada belung yang bulat-bulat ni, untuk dia pump in the air. Kan dia kena pump in lah, macam kita tengok orang buat parang kan, dia tekan pump kaki kan. So dia mesti ada pump. Jadi yang bulat-bulat ini akan diletakkan di dinding relau. Dia ada bulat tengah, bulat kecil. Ini semua pada dinding relau. So dia pump dengan besi. So untuk relau yang kita jumpa 1 meter saiz, dia perlukan sekurang-kurangnya 5. Ini kita panggil tuya. Perkataan Perancis, mula-mula jumpa di kampung di Perancis. Lebih kurang 20 biji je. Sekarang rekod tuya di Sungai Batu lebih daripada 2 juta. Wow. You just imagine industri dia besar ke tak besar. Really big industry. You tengok benda bulat ni penuh. Dia mesti bulat. So you bayangkan 788 BC, bagaimana supervisor dia menghasilkan bulat ni. Perfect. Bulat kecil di tengah dan bulat luar. Sama saiz. Berapa inci panjangnya. Ini tapak lain, tempat lebur besi. Yang ini pada abad ke-3 Masih. Sampai abad ke-8 Masih. Yang tadi 788 BC. Maknanya dia mula dari sana lah. Sini lebih lewat. Tapi di sini tuan-tuan dan puan boleh lihat longgokan tuya. Store of tuya. Store below. Tak pernah dijumpa di dunia lagi. Bahawa ada storage tuya. So it's really big industry. Ramai orang dan memang all out to produce the ingot. Lebur besi. So ini semua sampai kedalaman yang tengah saya korek 2 meter, semua masih tuya. Buka saja di mana, semua tuya. Untuk melebur besi, dia wajib ada 2 mulut, satu atas, satu di bawah ni. Okey. Dia buat daripada tanah liat dan campur sedikit butter. Bila dah siap, kita masukkan arang, biasanya guna bakau. Guna bakau yang boleh, so the mangrove boleh pergi suhu tinggi. Okay. Dia masukkan besi yang dah dipecahkan, the sauce, dicampur sedikit pasir dan kapur. Kerana dua itu akan sebagai flux untuk buang yang tidak elok dalam besi. Kemudian dia letak tuya, yang ini dah terkambus ya. Dia letak tuya keliling. Ya. Dan dia pump. Dia start api dalam dan dia pump. From our experiment, manual macam itu, ada 6 tuya keliling, 6 orang satu shift. After 8 hours, dia mengalir keluar. Macam lava. After 8 hours, manual, dia mengalir keluar. Macam lava. So every iron smelting site mesti ada ini. So ini kita dah jumpa sekarang sampai Sik Kedah. Laling area sana lah. So juga ada industri. Maknanya besar sepanjang Sungai Muda. Yang belakang tu apa? Belakang tu kami punya storage artifact. Setiap artifact yang bawa keluar, semua ada record komputer. So semua di sana. So ini saya nak rujuk balik apa yang dijumpa dan sebagainya di sana. Store.